sekalian boleh nampak gambar yang saya tunjukkan di situ, itu tuh merupakan perjalanan ke sekolah saya. Jadi sekolah saya ni di pedalaman, sekolah kecil 198 murid, ada 24 orang cikgu berkhidmat di sana. Dan kalau kita tengok daripada perjalanan itu, saya rasa rakan-rakan pun boleh lihat pelbagai sebenarnya masalah yang ada ataupun isu cabaran sebagai guru di sana. Dan kekangan inilah yang telah menjadikan saya kuat untuk mewujudkan satu idea yang bernas, dan alhamdulillah idea saya ini telah diterima. Bagaimana untuk saya kembangkan dalam innovator ataupun dalam akademi yang telah pun kami lalui baru-baru ini. Okey, seterusnya pada peringkat yang ketiga berkaitan dengan video. Ya betul, Puan Aida, memang di pedalaman. Kami mengajar di sekolah pedalaman. Dan ini part yang penting. Dua part yang penting, sama-sama penting juga lah sebenarnya. Yang part satu tadi tu dalam permohonan tu pun sangat penting juga, sejauh mana kita boleh memberi impak kepada komuniti, apa kelebihan yang kita ada, apa program yang telah kita jalankan, untuk kita mau yakinkan panel yang kita ni mampu untuk jalankan ataupun selesaikan masalah yang kita nyatakan itu sendiri. Jadi seterusnya berkaitan dengan pitch video 90 saat. Ini pun cabaran yang hebat juga, sebab dalam tempoh 90 saat itu kita perlu bercakap. Jadi ada dua kaedah sebenarnya, kalau cikgu-cikgu pernah search di YouTube permohonan-permohonan sebelum ini. Satu, kita rakam, kita bercakap macam begini sekarang ni. Kemudian satu lagi, kita gunakan grafik ataupun visual untuk bantu kita untuk kita menceritakan atau menerangkan tentang isu itu. Okey, sebenarnya ramai pemohon mungkin keliru. Sebenarnya keaslian itu lebih penting. Kita bercakap macam biasa, tak perlu canggih-canggih pun sebenarnya video kita tu. Yang penting adalah konten. Macam mana kita mau meyakinkan pendengar ataupun panel supaya kita boleh nyatakan bagaimana isu itu berlaku sebenarnya. Dan isu yang kita dalam video ini, kita jangan terlalu cerita tentang bagaimana kita mau selesaikan isu tu, tapi kita beri penekanan kepada isu itu sendiri. Kita mau cerita tentang isu tu. Kemudian yang paling penting keyakinan lah, kita kena yakinkan pendengar. Kalau kita yang dalam rakaman kita pun kita tidak yakin, macam mana panel mau pilih kan? Nanti dia pun risau. Inovasi ni boleh jalan kan? Tak ni. Jadi kita kena yakinkan lah. Okey, dan yang keempat, seterusnya yang keempat, okey, dan setelah kita hantar semua permohonan itu, kita hantar sijil, pastikan yang tadi dalam permohonan tu semua link-link yang kita sertakan itu semuanya boleh dibuka oleh panel lah. Itu pun salah satu kelemahan sekiranya, ataupun mau menjadikan kita punya permohonan tertolak sekiranya ada link yang kita nyatakan di sana dan tidak dapat dibuka. Dan setelah kita sampai masa, keputusan pun keluar dan tidak ada perkara yang lebih menggembirakan lah. Selain daripada dapat email seperti yang saya tunjukkan itu, Certified Innovator, congratulations dan sebagainya, menyatakan yang kita terpilih. Jadi setelah kita terpilih, dia bagi kita RSVP untuk kita nyatakan sama ada kita bersedia untuk ikut kumpulan yang sekarang ataupun next group. Jadi dalam kita isi RSVP itu, ini yang saya mau share sikit lah. Kenapa selama ni TS, di mulut TS tu balik-balik cerita pasal ekspedisi. Sebab ini pun agak mengejutkan juga. Sebab dalam permohonan RSVP tu dia tanya ada lagu. Jadi saya nyatakan di sana, saya bagi lagu ni. TS tolong mainkan. Boleh dengar suara? Ya dah. Alah,
Tes, tak dengar suara Tes? Ada dengar? Dengar tak? Tak dengar. Cuba semula. Boleh dengar. Ada. Ini part penting nih. Tes kena Disuruh nyanyi nih, Cam. Relo sekali. Saya tulis lagu ekspedisi dan saya tak sangka pun dia dimainkan masa kita buat aktiviti dimainkan. Jadi masanya lah semua Mat Saleh tu layan jugalah dengan lagu, dengan kekangan masa tu pukul 2 pagi dengar lagu ekspedisi. Jadi maka beramai-ramailah kami mendengar lagu ekspedisi pada hari itu. Dan seterusnya Ties, yang slide untuk saya yang terakhir. Dan setelah kami diterima, inilah kami bila kami pun asalnya tidak tahu lagi siapa-siapa yang diterima, siapa-siapa yang terpilih. Jadi bila saya search Malaysia dalam kami punya Google Chat, muncullah 4 orang ni, nama-nama kami, masing-masing memperkenalkan diri kepada ahli-ahli kumpulan yang ada dalam Google Chat itulah, yang daripada seluruh dunia. Ada orang Arab, orang Afrika, orang Amerika, Kanada dan sebagainya. Jadi saya rasa untuk permulaan cukup sebagai itu saja. Nanti kawan saya akan sambung lagi. Cerita perjalanan yang begitu jauh, begitu sangat struggle jugalah sebenarnya. Dan yang paling penting bagi saya, ini rezeki kami lah. Sebenarnya mungkin tuan-puan semua pun lebih hebat, lebih layak lagi. Tapi kali ini saya boleh cakap ini rezeki kami, alhamdulillah. Okey, terima kasih. Kita jumpa lagi. Saya teruskan dengan rakan saya yang seterusnya, Cikgu Izyan. Okey, terima kasih Cam. Alright, ramai orang-orang hebat dalam ni. Saya segan lah. Okay, ramai orang-orang hebat. Saya tak dapatlah mau sebut semua rakan-rakan dalam ni, tapi ini tidak mengurangkanlah sedikit pun rasa hormat saya kepada semua. Okey, boleh next DS. Okey, untuk saya punya part pula, saya akan menceritakan tentang apa yang kita pelajari, apa yang kami pelajari lah di dalam Innovator Academy. Sebenarnya sebelum saya terima, bila saya dapat email tu, apa yang saya jangkakan sebenarnya kami akan mencipta produk. Means kita sudah ada idea, bila kita apply tu, kita ada idea kan apa yang kita ingin hasilkan. Jadi apa yang saya jangkakan pada minggu pertama, kita akan terus cipta produk. Tidak kira lah mungkin gunakan aplikasi Google, gunakan AI, itu yang saya pikirkan. Tetapi sebenarnya saya silap sebab produk ni hanya diceritakan pada minggu yang terakhir. Itu pun hanya dalam masa beberapa minit sahaja. Dia lebih kepada apa sebenarnya yang dibincangkan adalah masalah. Okey, jadi saya akan ceritakan beberapa poin penting. Sebenarnya banyak benda kami pelajari, tetapi ini adalah poin yang saya boleh highlightkan lah. Ya, okey, boleh next please. Okey, yang pertama sekali apa yang kami belajar, ini ilmu yang mahal ni sebenarnya. Kalau ikutkan tidak boleh dikongsikan di sini. Okay, tapi tidak apa, kita bagi. Mungkin rakan-rakan guru, rakan-rakan dalam ni boleh gunakan untuk apply sebab kita ada tempoh lagi kan sehingga bulan September. Jadi yang first of all, kita akan bincangkan tentang proses design thinking. Okay, proses design thinking. Design thinking ni apa? Apabila kita ingin menghasilkan satu inovasi, kami diajar macam mana kita menggunakan proses design thinking ni. Which is kita akan mulakan dengan empathy dulu. Maksudnya, kita mau cipta satu produk, kita akan fahami dulu apa masalah yang kita ingin hadapi itulah. Masalah tu pada siapa? Pada guru, pada ibu bapa, pada murid. Kita kena tengok melalui pemerhatian boleh atau melalui temu bual. Bila kita sudah ada masalah yang kita hasilkan itu dia masih umum tau. Dia masih general. Jadi kita pergi ke step kedua which is define. Di mana kita akan detailkan lagi, jelaskan lagi masalah tersebut. Masalah tersebut kita akan pergi dengan lebih mendalam. Cara pertama, kita letakkan diri kita sebagai user tersebut, orang yang mengalami masalah tersebut, dan disitulah terciptanya HMW. How might we? Kalau bahasa Melayu dia bagaimana kalau, disitulah keluar dia terms dia tu. Dan bila sudah ada masalah, kita pergi ke step yang ketiga, kita cipta menjana idea. Di dalam
Innovator Academy ini kami diajar ada dua cara untuk menjana idea. Mungkin tak tahu kalau rakan-rakan 3 orang dalam ini masih ingat lagi. Yang pertama adalah brainstorming, yang kedua adalah crazy eight. Okay, crazy eight ni di mana kami diminta untuk menjana 8 idea. Setiap satu idea itu 40 saat saja diberikan. Jadi 40 saat kena fikir, okay, apa produk mau dibuat. 40 saat fikir lagi, 40 saat fikir lagi. Okay, biasalah kalau saya ini kan cowboy, tulisnya sembarangan. Tidak dijangkakan rupa-rupanya ada breakout room di mana perlu bercakap pula dengan orang daripada tempat lain. Kita kena explain pula idea tadi itu. Allah, saya bilang macam mana lah ni kan. Dengan idea yang kita tulis, kita pun tulis ikut-ikut suka kita, rupanya kita kena bentangkan dengan orang daripada negeri lain, daripada negara lain. Kamu bayangkan jam 12 malam baru bangun tidur, kita mamai-mamai, terpaksa pula bercakap bahasa Inggris dengan saya yang muatnya ni, aduh, TP2, TPA bukan, band 2, band 3. Jadi memang blur lah, tapi kita cuba. Then, bila sudah ada idea, kita akan cipta prototype. Okay, prototype ni dia bukannya, tidak semestinya produk akhir. Kita boleh sahaja, dia ada terms diajar di dalam Innovator Academy ni, iaitu fake it till you make it. Kita tipu-tipu, kita buat-buat kret-kret ya. And then, akhirnya barulah kita cipta produk. Dan pada step yang kelima, ada prototype tadi tu kita akan uji. Dan kita akan tengoklah, kalau tidak sesuai kita akan ulang balik daripada step 1. Itu adalah design thinking lah. Ini yang kami belajar dalam sini. Okay, next S. Okay, pembelajaran yang kedua pula, fokus kepada masalah. Ini kalau saya tidak silap, TS ada sudah cakap sebelum ni, perkongsian innovator sebelum ni. Okay, saya ada persoalan untuk rakan-rakan, mesti tertanya, mana yang lebih penting? Masalah atau produk inovasi? Okay, kita mesti akan fikir, bila kita ada suatu masalah, otomatis kita akan, apa yang kita mau buat dulu, inovasi. Buat inovasi, okay? Tapi sebenarnya kita silap. Perkara yang paling penting adalah masalah. Kita kena memahami dulu masalah tu, kita kena mengetahui apa masalah yang lebih tepat, lebih penting untuk kita ketengahkan, supaya kita boleh hasilkan satu produk inovasi yang betul-betul diperlukan lah, betul-betul diperlukan. Bukannya kita hanya tahu satu masalah, kita tidak pergi pun dengan masalah itu dengan lebih mendalam, kita terus kelam kabut hasilkan produk. At the end, apa akan jadi dia? Apa yang akan jadi? Produk yang kita cipta itu tidak ada orang gunakan. Tidak akan ada orang gunakan. Dia lebih kepada shock sendirilah. Kita create, tapi produk itu tidak digunakan. Ini bukan saya mau ajar tuan-tuan tau. Ini apa yang diajarkan kepada saya ceritakan semula. Okay, saya pun biasa saja. Okay. Jadi apa yang diajarkan? Cintailah masalah, bukan penyelesaiannya. Ini pun ada juga nih. Bukan saya create nih. Dia punya quotes. Memang ada. Cintai masalahnya. Masalah bukan penyelesaiannya. Okay. Sebab inovasi yang hebat bermula dengan pemahaman yang mendalam lah. Kalau kita faham masalah tersebut dengan lebih mendalam, di situlah kita boleh hasilkan inovasi yang lebih mantap. Okay, pembelajaran yang ketiga. Okay, untuk pembelajaran yang ketiga pula, apa yang saya belajar, iaitu konsep fail. Betul Cikgu Izian, hebat atau bukan biasa-biasa. Thank you Kak. Okay, konsep fail. Okay, kalau kita baca fail ni apa? Gagal lah. Kami betul lah fail ni gagal. Tapi apa yang diajarkan kepada kami, fail ni adalah first attempt in learning. Okay, ada bunyi-bunyi Inggeris kan? Saya mestilah first attempt in learning, iaitu macam mana kegagalan pertama, kita punya kegagalan percubaan pertama, okay, dalam pembelajaran, first attempt in learning. Bila kita gagal, bukan bermakna kita akan fail terus. Itu sebenarnya adalah kita punya pembelajaran pertama kita, dan kita akan buat lagi. Kalau gagal, kita akan ulang lagi. Jadi satu yang diajarkan di dalam Innovator Academy ini adalah fail forward lah. Fail forward, maksudnya walaupun kita gagal, kita akan terus ke hadapan. Itulah yang diajarkan kepada kami lah. Okay? Dan satu lagi yang saya mau ceritakan dengan yang lain. Saya percaya bila kita apply Innovator Academy itu, sebenarnya kita sudah ada produk dia. Dalam kepala kita tahu sudah apa kita mau buat. Dengan yakin bila kita masuk, kita cakap, wah, inilah produk dia nih. Kita lah paling power lah sudah. Kita boleh bentang sudah. Tapi hakikatnya, produk kita tu yang minggu pertama, tidak akan digunakan pada minggu yang terakhir. Sebab 6 minggu tu kami akan diajar produk kami tu maksudnya boleh lagi baik sampailah ke peringkat yang terakhir. Ya, okey, pembelajaran yang keempat dan yang terakhir, TTS next. Okey, ini yang paling seronok lah, ini yang saya mau kongsikan. Kami juga diajar menggunakan AI. Okey, zaman sekarang kita tidak boleh elak sudahlah daripada penggunaan AI. Okay, ada yang sampai benci AI kan, marah AI. Tak boleh, sebab AI ni sudah menjadi sebahagian lah daripada kita punya kerja harian, di mana memudahkan.
Jadi di dalam Innovator nih, kami diajar juga lah untuk menggunakan AI sebagai kawan berpikir. AI yang digunakan semestinya ChatGPT, bukan. Jangan ChatGPT, Gemini. Sebab Gemini adalah produk Google. Jadi AI yang kami diajar untuk guna di dalam Innovator Academy adalah Gemini. Yang mana AI ini dia akan membantu sebagai rakan kolaborasi lah untuk membantu kita berpikir. Macam mana dia boleh membantu? Kita ada idea, kami diajar, kita ada idea sendiri. Dan kami diminta untuk ganda 10 idea tersebut. Bagi ganda 10, dan kita akan gunakan bantuan AI untuk gandakan 100 idea tadi supaya lebih mantap. Itulah yang diajarkan kepada kami lah. Jadi kami menggunakan Gemini Gems, ada diberikan sebagai bahan bantu lah untuk kami mencipta orang kata inovasi yang bagus. Ada 2 jenis gem yang diberikan. Yang pertama adalah Thought Partner Gem. Thought Partner Gem ni dia ibarat kita punya kawan yang membantu kita untuk berfikir. Dan gem ni memang untuk inovasi lah, memang khas untuk inovasi. Thought Partner Gem ni. Satu lagi pula User Gem. Kita tidak ada pengguna kan, bila kita ada produk, kita ada idea, kita mana ada pengguna kan. Itulah kita akan gunakan User Gem, di mana kita akan ceritakan produk kita dan User Gem ni dia akan memberikan respon apa untuk kita upgrade perkara tadi. Jadi petua dia, apa yang diajarkan kepada kami, walaupun AI ini sebagai rakan fikir, sebagai user kita mesti ada dalam proses tersebut ataupun dipanggil sebagai human in the loop. Kebanyakan orang sekarang bila kita guna AI, kita tidak berfikir loh. Kita terus type. Kita mau jawapan direct. Dan bila ada jawapan diberikan oleh AI, kita akan ambil bulat-bulat terus gunakan tanpa semak. Jadi apa yang diajar, sebelum kita masukkan di dalam AI, kita fikir terlebih dahulu. Bila ada hasilnya, kita baca, kita semak, kalau bersesuaian barulah kita sebarkan. And next, tulis prompt dengan betul. Saya selalu ajarlah dengan rakan-rakan, biasa saya berkongsi, macam mana kita mau bentuk sesuatu tu, begitulah kita prompt dia. Macam mana kita mau bentuk sesuatu, begitulah kita prompt dia. Yang last kali semak hasil lah, yang hasil AI tadi sebelum kita gunakan. Jadi ini adalah antara input-input lah yang kami dapat dalam masa 6 minggu. Sebenarnya banyak, sebab setiap kali kelas tu ada 2 jam, ada kerja rumah yang perlu dibuat, sampailah habis 6 minggu. Dan untuk pengetahuan semua, mesti tertanya, produk kami siapkah sudah? Jawapan dia belum. Produk tu belum ada. Habis 6 minggu, kami diberikan masa 1 tahun. Disitulah kami akan menghasilkan produk tu. Dan kami ada program juga dengan local punya Google for Education. Dan pada tahun hadapan, barulah produk tersebut dibentangkan. Saya rasa itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Saya serahkan dengan Cikgu Lilian. Thank you. Ya, Cikgu Lilian. Thank you, Yan. Baik. Ya, selamat malam semua. Salam sejahtera, Kopi Bosian. Saya Lilian. Saya original Sabahan ya, dari Papar, tapi mengajar di Kuala Lumpur, Thales International School, dan saya berkhidmat sebagai Head of Computing, ajar budak-budak kecil. Biasa, saya akan kongsikan sedikit pengalaman di sebalik tabir sepanjang 6 minggu dalam Virtual Innovator Academy. So kalau bila orang dengarkan macam program virtual ya, jadi dalam bayangan dia orang macam duduk diam-diam dalam webinar, dengar ceramah online macam tu saja kan. Tapi realitinya itu jauh lebih aktif dan interaktif serta sangat padat. Kami ada sesi live bersama peserta dari seluruh dunia macam yang kawan-kawan telah cakap tadi. Lepas itu kami masuk breakout room untuk berbincang dengan kumpulan kecil, kadang-kadang with partner, maybe with 4-5 orang macam itulah. Sesi coaching akan datang, follow up, dan juga tugasan yang perlu disiapkan antara sesi. Jadi lama kelamaan Google Meet ni macam bilik kedua bagi kami lah. So next, I think ini dalam ada boleh video tu boleh di.
Ya, so itu sedikit sneak peek lah apa yang kami buat di sebalik itu. So next one. Jadi dalam salah satu pengalaman paling bermakna dapat belajar bersama community global lah, macam yang dari Amerika, Afrika, ada Eropah dan negara-negara Asia yang lain, termasuk kami dari Malaysia. Walaupun datang dari negara yang berbeza, kami sebenarnya berkongsi cabaran yang sama. Bagaimana nak bantu murid belajar dengan lebih baik, dan saya belajar satu perkara penting juga, itu idea yang bagus tidak bergantung pada negara atau teknologi. So tidak semestinya kita semua mesti hebat-hebat coding begitulah. Kadang-kadang satu perbualan yang ringkas tu pun boleh membuka perspektif kita sebagai yang sangat besar. Okay, next. Sudah tentulah perjalanan ini tidak begitu mudah. Cabaran utama kami ialah sebab virtual innovator dia ikut zon waktu yang berlainan. Jadi sesi kami bermula pada jam 12 malam sampai 2 pagi lah. Jadi pada masa yang sama kami juga menjalankan tugas sebagai guru seperti biasa. Jadi memang ada hari di masa siang mengajar, malam pula sambung sebagai innovator. Kadang-kadang rasa macam shift kerja dua dunia. Nasib baik ada kopi sebagai teman setia dan rakan-rakan Sabah yang sentiasa saling menyokong dan juga mengusik lah. Okay, next one. Okay, saya rasa semua mungkin pernah merasai perkara ini bila lihat projek orang lain. Memang kadang terfikir, layakkah saya berada di sini? So imposter syndrome lah. Tambahan pula semua perbincangan dalam bahasa Inggris. Memang rasa gugup lah pada awalnya. Tapi lama-kelamaan sedar sesuatu yang sangat penting. Kami dipilih bukan kerana kami sempurna. Kami dipilih kerana pengalaman, perspektif dan suara kami juga yang bernilai. Dan ya, suara guru dari Sabah juga ada tempat di pentas global. Slide seterusnya. Bagi saya detik paling bermakna bukannya bila program ini tamat, tapi bila sedar yang saya kini sebahagian daripada komuniti pendidik global, satu komuniti yang menyokong, berkongsi, saling belajar bersama tanpa sempadan. Ini pengalaman yang sangat berharga dan akan saya bawa ke mana-mana sahaja. Dan ini adalah semua kohort kami lah yang via 26 dari semua negara, dan ya, ini sangat berharga bagi saya dan kawan-kawan sekalian. I think slide ke-6 sebagai rumusan. Ya, selain sebelum ini tinggalkan 3 perkara yang ringkas. Pertama, mulakan walaupun belum rasa bersedia, bila lagi, just do it. Macam Nike cakap lah. So keduanya, mulakan walaupun community sangat penting. Kita tidak boleh berjalan seorang. That's why kalau dulu saya rasa macam bekerja seorang saja macam tu, untuk mencapai sesuatu yang lebih baik. Community adalah sangat-sangat penting dalam hal ini. Dan ketiga, inovasi sentiasa bermula dengan empati. I think Isian ada mengatakan tentang itu tadi, bukan sekadar teknologi. Kalau kita faham manusia yang kita mahu bantu, disitulah inovasi sebenar bermula.
Jadi harapan saya selepas sesi ini lebih ramai guru-guru yang akan berani mencuba, dan mungkin suatu hari nanti kita lebih ramai wakil dari Sabah atau mana-mana sahaja dalam program seperti ini. Potah wadan, terima kasih. Lama. Kena satu orang boleh present tak? Tiba-tiba blackout lah. Okay, Minta maaf TSPM Sekolah. Okay, alright. Thank you very much. Baik. Saya cuma just akan teruskan apa yang tinggal ni, dan saya percaya rakan-rakan yang ada lebih kurang hampir 100 orang di dalam ni, dia orang juga ada impian macam mana rakan-rakan tengok sekolah jauh 70 kilometer daripada Tawau dengan perjalanan sebegitu punya jauh, dan sekolah kecil, bukan sekolah besar kan, dan kita ada impian. Jadi kadang-kadang saya bukan memperbandingkan sekolah besar atau sekolah kecil atau sekolah yang daif, tidak. Tapi saya percaya semangat tu dalam Google tu dia tidak pilih kita ni daripada sekolah macam mana. Dan saya sebenarnya mengenali nama Google Innovator ni, kawan-kawan yang ada dalam talian ni, bila saya pergi Singapura satu orang, saya ada buat catatan dan coretan itu, dan saya percaya mana-mana yang baik tu ambillah. Jadi inspirasi, jadi semangat untuk diri sendiri, jadi semangat untuk komuniti sendiri, jadi semangat untuk sekolah sendiri dan untuk diri sendiri sebenarnya. Dan saya jumpa Pak Nanang. Pada masa itu memang di sana sini orang kenal lah Pak Nanang tu. I think dia antara orang yang beri inspirasi lah. Dan saya jumpa Dr. Basha. Saya kenal nama Cik Waida. Jadi saya rasa, aduh kecilnya, kita ni bawa Google Certified Trainer saja. Masa itu, wah, bagi saya itu pun sudah cukup besar. Wah, memang banggalah. Jadi untuk rakan-rakan, daripada permohonan kami itu dan dapat yang 4 orang ini, ini adalah antara projek yang diorang sediakanlah untuk 1 tahun lah, bukannya 1 bulan ataupun bukan 6 minggu. Dan saya nasihatkan kepada rakan-rakan, jangan masuk Innovator just only for your name. Please, jangan. Kau masuk memang kau tidak akan dapat. Kau dapatlah, tapi lepas tu kau akan hanyut dengan that name. Dia tidak pergi mana-mana. You kena masuk, you kena gain something, you kena get back to your community. Bagi balik to your community. If you orang Kelantan, you give it back to Kelantan. Kalau kau orang Sabah, kau bagi balik dengan orang Sabah. So Sabah, orang-orang Sabah, bagi balik dengan Malaysia. Kan, bila kita dengar, I think satu benda yang kita rasa bangga, dan I just want to share to kawan-kawan fellow from Brunei and Indonesia, kami on the top, di atas dengan Google ni. Bila Azrina beritahu, kita bangga. Memanglah untuk naik di atas tu, kita perlu semua rakan-rakan yang suka kita, yang tidak suka kita. Kan, jadi yang saya belajar daripada Google Innovator ni, dalam membuat inovasi tu, tidak semua produk kita buat, semua orang suka. Kalau kau mau benda yang kau buat tu semua orang suka, so you jadi artis. Artis pun ada juga orang tidak suka kan, ekspedisi. Itu salah satu yang kita kena simpan dalam diri kita. If you want to, everybody want to like you, you jual ice cream lah. Kan? Jangan jadi innovator. Itu saya beritahu terus terang lah, sebab saya percaya saya antara yang lantang bagi tahu, you need to be orang yang ada quality. Jangan just keep on complain ini semua, dan kawan-kawan yang membuat inovasi ni, kita kena tahan tu. Sebab itu kita kena jadi innovator. If you want to be innovator, sebab apa produk pun yang kita buat, orang akan komplain. If you tidak tahan, you jangan jadi.
Betul tak? Itu saya beritahu awal-awal. Jadi sebelum you nak jadi, you kena tahu apa produk. Orang sikit-sikit kena komplain dah sudah hati tisu nangis tepi tingkap. Tapi don't worry, kita ada community di Tawau ada, di Sabah ada, di Kelang Valley ada, Pak Nanang ada. So everybody is here. Don't worry, jangan tentang benda itu. Dan sebab itulah kenapa perkataan pertama bila kami masuk kelas, saya pun macam juga Izian, macam juga Syarul, sama juga macam Lilian. Oh, kita ni akan cerita pasal produk besar-besar lah ni. Tahu tak apa yang dia bagi kita dulu? It's your mindset. Mindset tau, benda yang, oh my God. Kita apapun, saya percaya kita kena tukar kita punya mindset. I think that is the thing that yang saya kawan-kawan saya dapatlah daripada projek bersama diorang ni. Dan selain daripada tidak sangka dua orang cikgu yang di bawah GB Fatma tu buktikanlah, kan? Diorang buktikanlah, diorang cuba saja. Saya pun tidak pernah cakap apply atau tidak, tapi diorang ni dua ni memang tabik lah. I just want to say I tabik lah. Kan? Jadi tengok result keluar 4 orang. Yalah, Cikgu Lilian tu jauh sikit lah. Tapi di Bumi Sabah ni kami 3 orang. Saya, Cikgu Izian dan juga Syarul. Seimbang lah. Satu di pantai timur, satu di pantai barat. Jadi seimbang. Jadi saya percaya Allah jawab doa lah. Jawab doa saya untuk kawan-kawan di Sabah. Ada sudah innovator di Sabah ni. Jadi saya bukan nak kasih bagi tahu kawan-kawan, cuma kami tidak mau kami sendiri. Kami ajak kawan-kawan daripada luar, daripada Kelantan, daripada Kedah, daripada semua negeri untuk mari kita jadi innovator. Innovator yang aktif macam Pak Nanang, macam Dr. Basha. Ya, itu antara yang kenapa kami buat lah. Dan percayalah, Google ni simple dia. Dia memang simple kalau kita kerja dengan dia. Kan? Itu saya nak kasih tahu kawan-kawan lah. Dan saya percaya nanti lepas ini ramai rakan-rakan akan cuba. Dan sebab nanti bila you jadi innovator, you akan terus buat banyak prototype. Itu saya bagi tahu. You kena banyak buat prototype. Tidak kira lah di mana you duduk, di sekolah ke, di pejabat ke, di jabatan ke, di kementerian ke, you kena ada inovasi. You kena ada. Sebab itu saya percayalah yang program yang kamu nampak projek ni, nanti kami akan bentang bila dah siap tahun depan lah, insya-Allah. Kan? Jadi saya percaya kami tidak mau kasih tahu empat-empat ni nak best kan, Yan? Just biar dia orang tertanya-tanya, biar dia orang tahu apa sebenarnya kan. Biarlah. Saya pesan juga kawan-kawan saya ni, kita tak mau cerita semua. Kita cerita supaya biar dia orang akan nampak apa yang kami boleh buat, apa innovator boleh buat. Tapi salah satu yang akan berubah adalah rakan-rakan punya circle. If you don't really like to speak English, you need to speak English. Kau kena cakap, kau kena berkomunikasi with people. Dan saya percaya, dulu saya fikir, saya ni memang so-so juga kan. Tapi bila saya tengok orang Korea pun tidak cakap. Kalau tu tengok orang Spanyol, orang Spain pun present in Spain. So, apa yang halangan kita menjadikan kita halangan untuk kita mohon? Just only language. It's only language, kawan-kawan. Kan, you pergi sajalah. Saya rasa tidak pernah lagi ada orang mati sakit jantung bercakap orang putih ni. I tidak pernah saya jumpa. Ya, memang menggeletar dah. Tapi itulah nervous yang perlu you lawan. Dan saya percaya Pak Nanang with me to 2023, betapa nervousnya saya duduk atas pentas antarabangsa Google di Singapura. Saya ingat Tuhan saja yang tahu. Tapi saya tidak pernah berhenti. I never stop. Don't stop please, kawan-kawan. Dan ini antara yang kami datang, kami bagi tahu kenapa kami buat ni. Kami mau bagi motivasi. Dan bukan pasal sebab kejayaan tu adalah milik Malaysia. Satu Malaysia ni boleh inovasi. Baik, Yan, next Yan. Intro depan ni pun sudah banyak. Okey, saya sudah sentuh tentang rangkaian. Rangkaian berubah. Terus teranglah, rangkaian memang akan berubah. Kawan, kalau rasa nak duduk kampung-kampung saja, silakan. Tapi
kalau SK Brumas dan dia punya warga boleh buat, kenapa sekolah kecil-kecil yang ada di seluruh Malaysia tidak boleh buat? Kan? Jadi saya itu je saya kasih tinggal soalan. Kalau kita mau, kita akan cari banyak kita punya tenaga untuk bagi alasan kita mau. Tapi kalau kita tidak mau, kau akan bina tembok lah tu. Kita jemput, kita panggil, kan ada saja kita punya alasan untuk kita akan cakap. Sekarang, untuk negeri Sabah terutamanya, kami tidak tolak pun kawan-kawan daripada luar. Kami boleh kongsi pengalaman ini. Walaupun kami belum habis, kami ada mentor, Cikgu Aida Liza, kami ada Dr. Basha, kami ada Pak Nanang daripada luar, Maulana, Cikgu Nana daripada Indonesia yang memang sentiasa bantu, tidak pernah tinggalkan kami. Dan saya percaya rakan-rakan boleh cari kami. Ikut sukalah, kalau memang suka dengan ekspedisi, boleh cari Cikgu Syarul, siapa suka Cikgu Izian dekat thread, cari Cikgu Izian, don't worry. There's no harm. Ini adalah perkongsian yang saya percaya untuk sama-sama kita juga. Kan, sama-sama kita juga. Dan apapun yang kita buat ni sebenarnya akan balik kepada sekolah, kepada kita punya murid-murid. Kan, jadi kemudian kita ada peluang kolaborasi. Nak bagi tahu kawan-kawan, bila kami keluarkan poster GEG Sabah ada 4 orang ni, GEG England terus PM saya, want to kolaborasi dekat LinkedIn. Dia kata, hey, let's go do some collaboration. Saya cakap okay. Saya okay je. Walaupun saya tahu, kita tahu akan fikir apa kita nak kongsi dengan diorang. Sebab diorang tidak tahu apa kita buat. Apa idea tu. Nampak tak? Diorang cari idea daripada luar. Tapi kawan-kawan Malaysia cari idea sebelah. Nampak tak beza kita? You just jangan, bukan saya larang kamu cari inovasi di peringkat kebangsaan, tidak. Jangan salah pula fikir apa yang saya cakap. Kalau kita boleh senang untuk dapatkan connection di luar, why not you pergi luar? Kan, kalau kita boleh cari rakan-rakan di Indonesia, kenapa kita tidak mencari peluang itu dan masih mau duduk tempat yang selesa dengan kita? You go international. Sekarang ni 2027, tidak lama lagi. Tidak lama lagi berubah sudah tu. Saya selalu cakap 2027. Cikgu Izian dan guru besar yang datang sekolah saya pun saya cakap juga benda yang sama kan. Hari ini saya masih cakap lagi. Saya beritahu dia akan berubah. If you tidak berubah, dia akan merubah you. Dua saja benda. Dia beritahu kawan-kawan, beritahu diri sendiri. You susun strategi. We need to be strong. Jangan memang kalau makin kita kuat, makin banyak kita punya cubaan. Makin besar kita, makin banyak orang tak suka kita. Kan itu saja. Jadi kalau kita rasa apa yang bagi saya lah, apa yang kita buat orang tidak suka, orang kritik means kita berjaya. Itu saja saya punya tanda aras. Tapi kalau kau buat satu benda, jual satu barang, tapi orang tidak ada respon, orang tidak respon. It means ada something wrong with your product. Okay, jadi banyaklah kita dapatlah. Baik, dan community innovator ni I think worldwide, lagi luas, lebih besar dan dia satu level lain. Itu saja saya boleh beritahu. Kalau setakat trainer, itu satu level lah kan Yan. Jadi kalau innovator ni satu level lain. Itu saya percaya Pak Nanang pun maklum. Dan daripada situ kamu orang akan kenal rakan-rakan daripada Korea, daripada Taiwan dan yang bermula daripada bawah. Dan saya percaya kalau kau mau jadi keluarga Google, mau ada future lah, masih muda lagi kan future. If you want to work with Google, kau kena mula dengan community Google. Kau tak boleh apply just terus jadi Googlers. Dan kebanyakan Googlers hebat tu datang daripada GEG. Ini saya beritahu, ini memang datang daripada GEG. Okay, next ya. Baik, jadi saya ucapkan terima kasihlah banyak-banyak kepada semua yang sokong kami, terutamanya Cikgu Aida Liza, TS Mima. Saya kena sebut kan, jadi ini kebaikan diorang ni kena disebut. Pak Nanang, Dr. Basha secara tidak langsung, kan Maulana, kan dia Sabah sudah ada 4 orang. Jadi mudah-mudahan nanti akan ada lagi gelombang yang seterusnya. Jadi saya harap kawan-kawan yang daripada Sabah, tolong bagi love siapa yang akan ambil innovator next ni. Tolong bagi innovate, banyak love lah. Supaya nanti at least saya tahu korang akan apply untuk next innovator. Tak apa, kalau hantar saja.
kita belum tentu tahu kita akan dapat, tapi kalau kita gagal, kita dapat pelajaran. Kalau kita tidak hantar, kau dapat zero, nothing. Kau boleh tengok orang lah dekat Facebook, tengok sakit hati, kan? Tapi tak buat apa-apa, sakit hati. Tapi tak buat apa-apa, sakit hati lagi. Orang lain tengah berjalan, kau makin sakit hati. Jadi kita kena betulkan kita punya niat tu. Kan? Jadi saya percaya, saya harap mudah-mudahan kita akan dapatlah semangat tu. Baik, next ya. Sekejap lagi kita okey. Yang ini saya rasa saya tidak perlu sentuh panjang-panjang lah, sebab Cikgu Syarul pun sudah sentuh tadi. Kamu boleh mula dengan level 1, level 2, tapi untuk innovator kamu boleh lompat sebenarnya. Boleh lompat terus jadi innovator, tidak perlu ada trainer pun boleh. Tapi ada sebaiknya ada itu pun boleh, tidak ada masalah. Cuma kalau kamu tiba-tiba aku nak jadi macam Cikgu Izian lah, terus lompat innovator, pun boleh, tak ada masalah. Tidak ada istilah ketulahan orang bilang, macam orang Sabah. Okay, tapi sebaiknya kami tu selalu galakkan biarlah mula daripada bawah supaya kita tidak rasa diri kita besar. Kan? Nah, kita dari bawah. Cikgu Izian ni datang dari Jiji Kota Kinabalu juga. Kita suruh macam-macam, kita buat sharing juga. Datang macam mana pun dia orang buat aja. Dan dengan cikgu ni. Jadi sekarang dia sudah jadi leader. Dia sudah ada kumpulan dia sendiri, dia sudah ada ceritanya sendiri dan komunitinya sendiri di Tawau. Dan itulah yang dia belajar daripada. So kalau bayangkan kalau kamu orang tidak ada pengalaman terus lompat, jadi something yang ada sesuatu yang kurang. Cari Pak Nanang, cari Maulana, cari Dr. Basha, cari saya pun boleh, cari Izian, cari Syarul, tanya. Kami punya pengalaman mungkin berbeza-beza, tapi apa yang kami boleh bagi idea, sebab kita tidak mau cerita pasal benda-benda lain. Bila duduk dengan innovator yang bestnya adalah kita cerita idea. Satu tahun, itu saya cakap satu level lain. Kita tidak duduk membawang. Kita membawang idea. Idea macam mana mau buat. Okey, lepas tu saya percaya dalam sini ada yang ajar bahasa Inggeris. Dia mesti fikir apa saya nak buat untuk inovasi saya. Emma tu yang ajar kami tu, dia ajar bahasa Inggeris. Betul kan kan? Dia buat inovasi, nak masuk innovator ni bahasa Inggeris. Tahu tak sistem dia? Nampak tak? Bahasa. Dengan bahasa tu dia buat inovasi. Dan akhirnya kami menari-nari juga jam pukul 1, pukul 2 pagi. Kerja dia orang. Jadi yang si Lilian kasih nampak tu, itu adalah antara rahsia yang kamu bersedialah nanti kan. Nanti ada latihan, bergerak, macam-macam lah, kena menari semua tu. Itu ada. Itu antara memang kamu akan hadapi lah nanti. Jangan bilang, aduh terkejut aku, alamak, astagfirullahaladzim. Banyak tu nanti beristighfar. Pakai kain sarung, pakai kain sarung lah menari. Tapi dalam virtual lah, kita layan. Sebab apa? Itu adalah circle kita yang 83 negara. Okay, rakan-rakan, bukannya 83 negeri ataupun 83 daerah, ataupun 83 sekolah, 83 negara. Itu yang saya nak bagi tahu kawan-kawan. Dan bukan semua kena pilih. Jadi kalau nak buat, jangan main hantar, mau apply macam you apply trainer. No, please. Kalau awal-awal you datang, you tidak boleh tundukkan you punya rasa nak belajar, nak cari orang, you tidak boleh jadi innovator lah. Itu Pak Nanang terus terangan, you kena cari innovator. Macam mana cara fikir, you punya mindset, apa you perlu buat. Dan saya terus terang, saya cakap benda-benda ni penting sebab dia akan bagi guidance. Saya pergi jumpa Dr. Basha, bincang. Saya jumpa dengan saya punya mentor Cikgu Aida Liza, dia pun bagi cadangan. Tapi dia memang bagi saya satu kepercayaan lah. Cikgu Aida ni, dia cakap Cikgu Jebat tak perlulah tanya apa-apa, bolehlah tu apply. Bagi saya nak belajar, saya tanya dia apa yang perlu saya sediakan, apa dia punya idea. Dan mesti kita kena ada guru. Kita mesti ada guru. Daripada situlah saya pun tidak sangka dapat, dan macam saya cakap, saya harap saya ada kawan lah, bolehlah bercakap dalam itu. Saya pun tidak tahu, hari kedua, hari ketiga tu baru saya tahu yang Izian pun dapat, Syarul dapat, dan akhirnya Lidian dapat. Saya percaya di Malaysia kami sudah dipanggil untuk kita punya program kan. I think kami pun sudah dapat email bersedia untuk sesi yang pertama pada 15 Julai. So rakan-rakan, kalau tanya saya
saya cakap terus terang, orang Sabah bilang siok. Siok lah, memang siok. Siok tu maknanya memang best. Sangat best sebab masa sekarang kamu mungkin rasa dia virtual. Tapi dia akan lebih bernilai waktu kamu jumpa nanti bila ada Google Symposium di Singapura. Betul kan Pak Nanang? Situ innovator semua akan kumpul. And the vibe is different. Dia memang sangat berbeza. Tidak samalah rakan-rakan. Itu saya cakap kita lah. Jadi saya harap apply, okay, jangan turunkan semangat yang ada dan percayalah boleh tengok ruang, dan saya percaya mungkin akan ada lagi orang daripada Tawau dapat, daripada KK nanti dapat, daripada Ranau dapat. Okay, jadi mungkin daripada Sarawak, daripada Brunei. I think kawan kita daripada Brunei, thank you very much Sir Walid, okay, yang bakal akan jadi leader GEG Brunei pun ada dengan kita di sini. So saya percaya don't stop kawan-kawan. Okay, baik, next Jan. Saya punya pendek je ni kan. Okay, yang ini aku tidak perlu sentuh lah. Kan, saya pun sudah rumuskan semua sekali, dan I think the last one Jan. Ya, inilah dia orang-orang. Alhamdulillah, thank God. Tuhan izinkan, Alhamdulillah, syukur kami jadi antara kumpulan pertama lah. Okay, saya, Cikgu Izian, Cikgu Syarul dan Cikgu Lilian untuk negeri Sabah ni, kami akan terus jadi pembakar semangat untuk kawan-kawan di Sabah. So, at least mimpi Allah kasih sampailah. Kan? Dengan mimpi. Kami mula dengan mimpi je. Okay, berkenalan dengan Pak Nanang je, ikut je Pak Nanang kan. Dulu Pak Nanang, sekarang Pak Nanang bila masuk grup Malindo, everybody is innovator sudah. Dan saya, Dr. Basha, Maulana. So, termasuklah Cikgu Nana lah, Cikgu Nana kan. Jadi, everybody is innovator. Jadi, saya percaya tidak lama lagi akan ada permohonan. So, you boleh cari siapa-siapa sajalah yang rasa sesuai dengan hati kita, yang kita senang. Nanti dan jangan tolak peluang tu lah. Peluang tu datang dan saya percaya ramai yang sudah bersama saya, okay? Dan sampai sejauh ini, dan jangan stop lah, okay? Jangan stop. Cikgu Mit, lepas ada lagi Cikgu Susan daripada IAB, ni orang-orang yang sudah ada coach ni kan. I think you memang boleh cubalah. Okay, baik. Kami akan serahkan kehadiran. Cikgu Mit ada tak link kehadiran? Boleh bagi? Ada di talian tak? Ada sudah TS tadi dalam komen. Baik, kita buka mungkin dalam masa 5 minit kalau ada pertanyaan dengan kami yang mungkin nak tanya. Kalau ada kami jawab. Kalau tiada, kami akan tunaikan janji kami untuk 1 jam. Terima kasih banyak-banyak. Ya, kita buka dulu sekejap. Mungkin ada nak tanya 1 atau 2 soalan cukuplah. Jangan banyak-banyak. Dah lah, aku blackout sini. Cuba tengok Yan kalau ada soalan dia orang. Okay, kami mau panjang-panjang tak boleh. Dia kena satu-satu orang. Tiada TS, faham sudah orang ni. Okay, baik. Semua mau apply sudah ni. Ya, mau apply saya. Okay, something from Pak Nanang. Pak Nanang, please. Baik, terima kasih Cikgu Jebat atas jemputannya ya. Kemarin memberitahu saya untuk acara ini, dan sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada semua ya, Cikgu Sarul, Cikgu Isan, Cikgu Lilian, dan Cikgu Jebat yang sudah meraih Google Certified Innovator. Ya, jadi selamat datang di keluarga besar inovator. Teruslah bergerak dan berdampak bagi sekitar kita. Mungkin itu yang saya sampaikan, Cikgu Jebat. Okey, terima kasih. Baik, saya ada Cikgu Aida Liza, boleh? Saya kena... Hai semua. Yes. Boleh dengar? Boleh. Teruskan. Assalamualaikum semua. Dan selamat malam. Okey. Nak tambah sikit tips. Kita kat sini ada two of us adalah panel. So kita share sikit lah. Saya sendiri adalah innovator sejak 2021 dan saya trainer sejak 2016. Bila you nak apply tu, saja tambah sikit. Macam Cikgu Izian cakap, jangan fokus sangat end product tu sebab dia memang akan berubah dalam masa 8 minggu session tu, online session.
kita masuk dengan harapan, oh saya nak buat ni. Tapi towards the end of the session, dah berubah, dah jadi lain. Dah jadi lain. Yang kita kena fokus adalah isu, cabaran apa, dan fokus kat tempat sendiri dulu. Sebab selepas completed your 8 weeks, korang kena jalankan projek ni with your product selama setahun. Jadi kalau kita pergi ambil orang punya inovasi lah, atau pergi suka-suka, orang tu tak nak apply innovator, kita apply guna dia punya idea lah, benda tu akan mendatangkan masalah di kemudian hari. Okay, so it is advisable untuk guna idea isu sendiri, dan no idea is too stupid atau too simple. Don't worry about the idea so much. Okay, fikirkan apa solution kita. And another thing is, innovator ni adalah berbanding trainer. Trainer kalau nak apply adalah Google akan tengok sama ada you all ada kepakaran memberi training dalam produk-produk Google. Untuk innovator adalah selain daripada menyelesaikan masalah, dia juga nak cari satu advocate. Perkataan advocate is very important. Sebab kat sini bila you all nak apply, you all kena membuktikan adakah you all ni aktif di media sosial ke, atau di peringkat sekolah ke, di peringkat community ke, macam tu. And also one of the thing yang kita selalu jumpa bila kita review permohonan adalah, ni bila cakap pasal review permohonan, kita bukan review yang Malaysia je tau, kita juga review yang luar negara, director institute, pengarah-pengarah universiti lah, apa semua profesor pun ada yang saya dah review. So yang kita jumpa adalah ada yang kita tolak tu adalah ni tips lah jangan bergantung 100% permohonan tu guna AI semata-mata. Use your own words. Itu how simple. Kerana patan. Ini sangat banyak. Ya, walaupun fokus tahun ni, fokus innovator tahun ni adalah fokus dia adalah AI. Janganlah pergi sebiji-sebiji. Okay, craft this sentence, craft this paragraph. No, the idea, the main idea, the general idea adalah should be from you. Ayat tersalah sikit, kita tak check grammar, don't worry. Asalkan senang nak faham, boleh difahami, kita terima je. Okay? Tu je, banyak pula akan cakap. Nanti kalau banyak-banyak tips lagi boleh cari Cikgu Jebat punya Facebook, saya punya Facebook, Elisa Azmi. Saya ada share sikit-sikit lah tips pasal innovator, permohonan innovator. Okay, tahniah you all, geng Sabah power. Okay. Saya kat KL, so boleh je contact kalau nak pasal muka. Okay, thank you. Assalamualaikum. Okay, terima kasih Cikgu Aida. Baik. Rakan-rakan, jadi kami ucapkan terima kasihlah kepada semua yang bersama dengan kami malam ni. Nanti kalau sekiranya nak teruskan ataupun apa pun, boleh cari diorang dan kami akan bantulah, kami akan bantu juga. Tapi kalau nak panjang tu, mungkin nanti kami akan jemput, kami akan buat satu program lagi lah untuk innovators je lah. Macam Syarul, dia boleh pasang lah satu ekspedisi, satu album. Okay, nanti kan. Okay, terima kasih Izian, terima kasih Cikgu Syarul, terima kasih Cikgu Lilian, Cikgu Pak Nanang, dan jangan lupa isi kehadiran korang ya. Okay, terima kasih banyak-banyak yang datang. Kita jumpa. Terima kasih. Okay, thank you semua. Bye-bye. Good night. Bye.